pakai ayam goreng sama sambal tomat. Kalau saya pakai mie goreng, telur sama sama ikan bandeng, sama sayur asem, sama masya Allah. Udah buka waktu. Mbak, menu sahur. Nasi. Langsung menunya aja, menu lauk. Sambal. Sambal. Ayam. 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 Jangan kentang. Soto sama sate, sate ayam. Sate ayam. Ya, oke. Okay. Saya tadi menunya sahur. Menunya nasi pecel sama telur. Pecel telur. Pecel sahurnya sambal telur. Sambal sama telur. Iya. Sahur tadi pagi apa, Mbak? Mie, Bu. Mie. Apa, Bu? Menu sahur tadi pagi apa? Apa itu namanya? Ayam goreng. Ayam goreng. Menu sahur tadi pagi? Anu, apa itu? Oseng-oseng kangkung itu buka ayam kering. Oseng kangkung kering. Menu sahur tadi pagi? Ayam goreng. Ayam goreng. Menu sahur tadi pagi? Bu, gimana, Bu? Menu sahur tadi pagi apa? Tahu. Tadi sahur enggak? Oh, tadi sahur. Menunya apa? Sama mie. Sama mie. Mie. Menu sahur tadi pagi? Enggak sahur. Enggak sahur, tapi puasa? Iya. Oh, kenapa? Enggak dibangunkan? Rasa-rasa ya, Allah.